qui t'aime. Okay, semata ke kedai saja jual macam-macam education toys. Ah, tengoklah kasi semua dah pilih je tuan luar je. Itu dia. Dulu kami ada buat game dengan sekolah pun ambil si daripada sini juga kan? Ya, betul. Kita buat permainan untuk kanak-kanak, main Uno Stako. Tengok ai dek. Bye-bye. So kalau nak tengok sendiri, nak tengok dapatkan educational toys yang murah. Okey, tu dia. Boleh datang ke CBS Impian hari Ahad, okey? Ahad pagi. Jangan lambat-lambat, pukul 12 kita dah tutup. Okey, bye. Okey, bye-bye. Selamat datang ke CBS Impian. Kita akan adakan jarak setiap hari Ahad, Ahad pagi. It will be happening. Nanti insyaAllah kita akan sediakan tempat untuk permainan untuk budak-budak dan juga tempat recycling. So, welcome. Kita jumpa di sini ya. Bye. Terima kasih, Dato. Thank you.
ke beli minyak? Mak datang ke tapak penjual minyak masak terpakai, kami beli dengan RM2.5 sekilo. Dah dapat cash, boleh datang beli belah dengan kawan-kawan saya. Okey, terima kasih. Ha, siapa yang minyak terpakai ni boleh jual kat sini. CBS Prima Sarjana Giant. Ha ni. Okay, terima kasih. Cik Anwar, ucapan sikit Cik Anwar. Ucapan. Nah. Terima kasih kerana datang ke CBS Impian Giant Prima Sarjana. Sila-sila. Terima kasih. Okay. Satu video, satu lorak Terengganu. Hari ni kita guna perkataan bolok arok. Bolok arok. Ha. Dengarlah Terengganu cakap. Bolok arok. Okay. Jangan lupa subscribe, like dan share video ni. Okay. Sas.